Assalamualaikum, saya Dato' Husairi ingin mengucapkan kepada seluruh rakyat Malaysia selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-65. Hargai apa yang kita ada sekarang. Selamat Hari Merdeka. Assalamualaikum, saya Nenek daripada Pasukan JT. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Merdeka kepada seluruh rakyat Malaysia. Selamat Hari Merdeka yang ke-65. Merdeka, merdeka, merdeka. Saya Ahmad Irfan bin Mohd Nur, Ketua Pasukan JDT3, ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan kepada seluruh rakyat Malaysia. Happy Independence Day for all Malaysians.